Hi guys, welcome back to my channel. Ajibi, chicken long. Just as I come to the video, the video. Channel then, not on a say, please subscribe to the TV. Like, share, or comment section. The Billy Kitty video, not done until you see. Do more, hello, more wrong, I say. Aro jadi cuma yang nasi, morong kando. Eh, kau mana? Kau mau beri? Kau mandi, kau ajar tiga kau yang, kau melayu kau. Guys. Just compound bungji ase, itu ase. Just compound lo. Itu kunba kundi di se. Itu complete tu je se. Dugaan ase complete tu je. Itu dua jam kundu bina. Kundu. Itu kan. Abi, kami tak kuri lese. Hello guys. Welcome back. Hey. Home bill lagi apa tu? Home bill tu macam mana? Home bill dah tu bina je. Home bill. Home bill tu lah tu. Bajen macam tu. Bajen macam tu. Bajen macam tu. Bajen tu dia macam. Zoom tu. Mohon berhenti. Om lah. Ya. Om lah cukup. Coba dia cari sah. Jen. Jen si. Kecil lagi nas. Ya lah, nak cium aku ya, tengah lah lah. Oh,
Siap ke apa? Mana dia letak kare? Nanti lama lah aku. Nanti juga nanti ni yang mau betul. Lihat aku amna mem lama. Guys, ini tu cara timingnya sih. Cara kau leh sama awak sih. Cara guys sih. Sabi. Ia dah hidup je ia. Cara guys sih. Ayo, pergi. Hui hui. Biskut kaya. Tiket, tiket, tiket. Kabi kabi. Hey, come here. Come here. Come here. Yeah, you're there. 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 Jadi lah video dek mandi, 30 ribu.